Bila kita berjaya, kita tak berjaya seorang-seorang. Kita tarik orang lain untuk berjaya juga. Kita buka peluang-peluang pekerjaan. Kita latih mereka. Inilah yang perlu ada dalam minda kita. Minda kita jangan jadi minda ketam. Nak keluar daripada bakul, pijak atas kepala ketam-ketam yang lain. Tetapi minda kita mesti menjadi minda seorang muslihin. Yang bila kita nak berjaya, berjaya secara berjemaah. Orang Melayu kena sama-sama tolong antara kita. Jangan ada dengki khianat sesama sendiri. InsyaAllah, MARA ini adalah institusi untuk orang Melayu dan Bumi Putera. Kita ada 344 institusi pendidikan. IKM salah satu daripada ini. Jangan berhenti untuk belajar. Kita ada jalan untuk kita meningkatkan keupayaan kita. Daripada IKM boleh terus pergi ke UniKL. Daripada IKM boleh pergi ke Kolej Kemahiran Tinggi MARA. Daripada IKM boleh pergi ke luar negara. Ini jaminan saya. Ini kita ni pengurusi MARA. Bukan cakap sebarangan ni. Sebab lagi saya sebagai pengurusi MARA, agenda ini saya akan jadikan sebagai agenda utama. Sebab apa? Sebab ini bukan agenda saya. Ini amanah yang diberikan oleh Presiden UMNO, oleh ahli-ahli UMNO untuk saya menjaga MARA, untuk MARA ini memperkasakan ekonomi dan pendidikan anak-anak Melayu dan Bumiputera.